selama. Ya, hari akhirat nanti tuan-tuan sekalian, di dunia ni Nabi kata dua ekor kambing bergaduh. Dalam riwayat lain sebut dua ekor lembu. Bergaduh lembu kambing ni tuan-tuan sekalian. Ya, lembu kambing ni berbalah bergaduh. Lepas tu, hari akhirat Allah Taala akan adili lembu-lembu kambing-kambing yang berbalah sama-sama dia ni. Tuan-tuan bayar, ni, ni binatang tuan-tuan. Ni tangga binatang. Saya nak sebut bagaimana dalam hadis tu disebut, binatang yang berbalah dua ekor ni pun Allah Ta'ala akan adili. Ya, Kalau kambing ni Allah Ta'ala akan adili, lembu ni Allah Ta'ala akan adili. Ya, Bagaimana dengan tuan kambing? Bagaimana dengan tuan lembu? Ya, Mana kata bagaimana dengan kita orang yang bukan kambing dan bukan lembu ni? Ya, kalau kambing dan lembu pun Allah Taala Allah Ta'ala hitung sampai semikian rupa. Ya, dipanggil, lalu diadili. Seekor kambing yang waktu di dunia dulu, dia ditanduk oleh kambing yang seekor lagi sehingga berdarah-darah dia. Maka hari akhirat Allah Ta'ala akan panggil dua ekor kambing ni. Ya, lalu makhluk akan tengok menyaksikan ya, apa ni keadilan Allah pada hari itu. Lalu kambing tadi ni, ya, dia diminta balas balik sebagaimana dia kena di dunia dulu dia dizalimi oleh kawan dia rakan dia maka dia diberi tanduk dan ditanduk balik kambing yang satu lagi yang buat zalim pada dia Tuan-tuan sekalian itu tara kambing tuan-tuan tara binatang kita kata so selepas berlaku selepas dah selesai selepas dah berbalas apa jadi tuan-tuan sekalian ya lalu Allah Taala jadikan mereka kami-kami ni semua jadi tanah ya waktu itulah berkata orang-orang yang berdosa Ya laitani kuntu turaba wahai Allah. Ya jadikanlah kami tanah. Dulu kami ni tanah. Ya, kenapa tuan-tuan bila kenapa dia minta nak jadi tanah? Jawapannya ialah bila dia dah tengok. Ya, bila dia tengok ya kami-kami ni lepas dah diadili, ya selepas dah balas selesai, maka jadi tanah. Sebab kalau dia tak jadi tanah tuan-tuan, ya orang berdosa ni bayar apa? Ahli maksiat ni dia bayar apa tuan-tuan? Dia bayar lepas pada ni dia akan dihumban oleh Allah masuk ke dalam nerakanya. Ya wal a'yadhu billahi min zalik. Sebab tu tuan-tuan sekalian, marilah sama-sama kita ambil peringatan dan pengajaran. Ya mudah-mudahan Allah Ta'ala memelihara kita, menjaga kita. Ya Nabi sebut apa? Ada orang beramal dengan amalan ahli syurga. Ya sehingga dia dengan syurga itu sejengkal saja lagi tuan-tuan. Tetapi mendahului ke atasnya ialah kitab ya di mana dia di, di, dicatatkan sebagai ahli neraka maka mati dia masuk nerakalah dia ya tentang sekalian nanti ada orang tanya abang ustaz macam mana apa makna kita beramal ya apa makna kita beramal tentang sekalian tak ada satu orang pun tahu dia ni ahli syurga ke ataupun ahli neraka melainkan Allah Subhanahu wa taala sebab tu kita tidak menghukum siapa-siapa jangan kata si ahli neraka dia ni masuk neraka dia ni masuk siapa pun tahu dia ni siapa dia ni calon neraka ataupun calon. satu orang pun tak tahu cuma kita kena berusaha untuk beramal dengan amalan soleh dan kita doa supaya kita mati sebagai husnul khatimah dan kita adalah ahli syurga insyaAllah mudah-mudahan kita doa kita beramal yang tu dia panggil usaha dan ikhtiar ya dan kita boleh bagi peringatan pada diri kita dan semua kita ahli keluarga kita jiran tetangga masyarakat kita kalau kita buat satu amalan amalan ini boleh menjauhkan kita daripada rahmat Allah. Kita buat satu perkara yang mengingkari perintah Allah. Kita melawan hukum Allah. Amalan-amalan ini, dia menjurus kepada neraka. Maka kita bagi tahu amalan-amalan ini akan menyebabkan seseorang masuk neraka. Kita bukan kata dia masuk neraka. Kita bukan cakap kamu confirm ahli neraka. Kenapa? Kamu kamu mendedahkan aurat. Kerana kamu tidak solat. Kerana kamu minum arak. Kerana kamu berjudi. Kita bukan cakap macam tu. Ya, kita tak dakwa dia macam tu, tetapi kita kata amalan-amalan kamu ini menyebabkan Allah murka. Bila Allah murka, tempatnya ialah bukan syurganya, tetapi ialah neraka Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi sambung lagi Nabi kata, ya, wa inna ahadakum la ya'malu ahli nar. Ada seorang kamu, seorang di kalangan kamu dia beramal dengan amalan ahli neraka. Sehingga jaraknya dengan neraka tuan-tuan sekalian tinggal ya, tinggal sehasta saja lagi. Ya. Ha. Tinggal sahasta saja lagi. Sahasta banyak mana tuan-tuan? Sahasta ni tuan-tuan. Ya, ha, ni sahasta. Ya. Ni sahasta. Jarak dia dengan syurga dengan neraka seorang amalan ahli neraka. Hidupnya maksiat mungka, dosa, minum arak, mengerdak arak, zina, berjudi. Tapi bila mendahului kepadanya ke atasnya ialah catatan amal soleh dia ni ahli ahli syurga, maka Ya, lalu ia beramal dengan amalan ahli syurga, maka ia masuk syurga. Ya, dekat-dekat ha, akhir kan. Sebab tu dalam hidup kita ni pun kita menyaksikan ada orang tuan-tuan sekalian, hidupnya ya Allah, awalnya macam-macam ni -macam, ya, tuan-tuan. Dia habiskan masa dia dengan macam berpoyo-poyo, maksiat, mungkar. Tapi di akhirnya tuan-tuan Allah pilih dia. Ya last sekali dia bertaubat, dia insaf. Ya last sekali dia jadi baik. Last sekali dia pergi Mekah, dia berdoa dan Allah taala muliakan dia dia mati tuan-tuan ya dan kalau Allah taala takdirkan dalam ketetapannya dia adalah ahli syurga maka itulah dia ya sebab tu kita tuan-tuan sekalian ya terlalu awal untuk kita menghukum orang yang hidup ini sama ada dia ni syurga ataupun neraka dia ni ahli syurga ataupun ahli neraka tetapi kita boleh ya boleh uh, memotivasi diri kita sama kalau kita beramal dengan amalan ahli syurga dengan amalan-amalan uh, yang soleh dengan beramal dengan amalan-amalan soleh ni insyaallah dia akan membawa kepada redha Allah dan akhirnya akan membawa kepada ya syurga Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Tetapi kalau kita beramal dengan amalan ahli neraka ya kita jadi ahli maksiat sebenarnya kita mengundang murka Allah, kita menjarakkan diri kita daripada ihsan belas Ya Allah Subhanahu Wa Taala. Apa pun kita doakan sama-sama kerana di antara kita ya tak tahu, tak ada siapa pun tahu. Ya dia ni siapa, ke depan nanti jadi macam mana, esok nak jadi apa, lusa nak jadi apa, dia ni ahli syurga ke ahli neraka? Tidak ada tuan-tuan. Tidak ada siapa yang tahu. Tetapi ya ciri-ciri orang ahli syurga di dunia lagi kita dah boleh nampak ya dengan dia istiqamah ya. Ah ha, yang penting kita berdoa tuan-tuan sekalian. Kita berdoa kita berdoa dan terus berdoa semoga Allah taala istiqamahkan kita ya uh, apa ni uh, alhamdulillah ya yeah. uh, insyaallah jadi insyaallah tuan-tuan sekalian uh, mudah-mudahan pagi ni perkongsian pagi ni berkaitan dengan Ramadan dan husnul Khotimah ini ada manfaat untuk diri saya dan semua kita insyaallah sehingga bertemu lagi pada masa-masa yang akan datang doakan saya saya doakan tuan-tuan semoga kehidupan kita ya baik-baik saja akhirnya tuan-tuan seperti biasa ya uh, saya uh, melancarkan derma ya sumbangan infak kerana sedekah Ramadan adalah sedekah yang paling baik kita ambillah kesempatan ruang yang ada ini untuk salurkan sumbangan ke makhad tahfizul quran darul abror ya di bentong pahang ya uh, boleh uh, berusaha dengan saya WhatsApp saya ya insyaallah uh, kita akan bertemu saban pagi tuan-tuan sekalian Ya uh, Mahad uh, di Bentong ini uh, kita ada Mahad Tahfiz Al-Quran Darul Abror, kita ada pondok pengajian Darul Abror, kita ada seriti Til Al-Quran Darul Abror, pelajar semua sekali ada 160 orang yang uh, campur semula ni warga pondok, ya pelajar rendah menengah, ya Mahad Tahfiz sebagainya. Mudah-mudahan ada kebaikan, sumbangan yang tuan-tuan bagi insya-Allah kita manfaatkan, mudah-mudahan Allah Taala melipatgandakan lagi ya uh, apa ni sedekah infak yang tuan-tuan berikan. Ya, insya-Allah jazakumullah khairan katsira atas sumbangan. Ya, kita berjumpa lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.